Selamat pagi murid-murid. Keluarkan buku bahasa Malaysia, worksheet. Muka surat 3, tuliskan hari dan tarikh hari ini, Selasa 22 hari bulan 6 2021. Warnakan perkataan yang betul. Okey, cikgu nak kamu sediakan color pencil. Di sini cikgu ada 4 gambar. Gambar yang pertama cikgu akan bagi jawapan, yang lain kamu kena buat sendiri. Okay, the first picture is 6. Eja 6, E, E, N, A, M, 6. 6. Okay. Yang ni 6, kamu kena color. Tuliskan huruf besar yang betul. Okay, cikgu akan bagi 2 jawapan. Gambar pertama ialah gambar adik. So, cikgu nak kamu tulis A huruf besar. A, A, D, I, K, D, adik. Gambar yang kedua ialah gambar emas. E, E, M, A, S, mas, emas. Tukarkan ke huruf besar. Okay. Di sini cikgu ada baby letter, huruf kecil. Cikgu nak kamu tukarkan kepada huruf besar. Change to mama letter. So, I give you 2 example, mama N, mama R. Terima kasih murid-murid.